Assalamualaikum, salam sejahtera. Berita Perdana Ahad 6 Disember 2020. Saya Faris Izzat Syamdin. Dan saya Hazel Desmond. Kita ikuti paparan utama malam ini. Kebenaran rentas daerah dan negeri pertingkat mobiliti kegiatan ekonomi. Kelonggaran baharu pengeluaran air sinar amat relevan kepada golongan B40. Cuba mengelak sesuatu yang melintas menyebabkan kenderaan terbabas dan merempuh pembahagi jalan. Itu yang diceritakan pemain bola sepak kebangsaan dan JDT, Muhammad Syafiq, kepada bapanya Ahmad Ibrahim. Menurut Ahmad, beliau menerima panggilan 4 pagi tadi daripada orang awam, memaklumkan anaknya terlibat dalam kemalangan dan memintanya segera ke lokasi kejadian. Ahmad meluahkan rasa sedih kerana tidak sempat melihat cucu lelaki yang baru lahir bulan lepas. Beliau berkata keluarganya sudah merancang untuk melawat Syafiq di Johor yang baru dikurniakan cahaya mata 14 November lalu, sebaik sahaja tempoh PKPB berakhir. Namun hasrat itu terpaksa ditunda berikutan kawasannya di Bayan Baru, Pulau Pinang, dikenakan pula PKPD. Dalam kejadian di Lebuh Raya Utara Selatan Plus, Sungai Bakap, awal pagi tadi, penyerang JDT dan anak perempuannya cedera ringan, manakala isteri Syafiq, Nur Amalina Nur Ain, parah. Ibu mertua bayi lelaki Syafiq berusia 22 hari dan pembantu rumah warga Indonesia meninggal dunia. Jenazah ibu mertua dan bayi Syafiq dikebumikan di tanah perkuburan Islam Padang Pusing, Pendang, Kedah. Manakala jenazah pembantu rumah akan diuruskan pihak kedutaan. Sementara itu, suasana pilu dan hiba menyelubungi kediaman keluarga mentua Muhammad Syafiq apabila bapa mentuanya, Nur Ainan Syadan, tidak dapat menahan kesedihan menatap wajah jenazah isteri dan cucunya buat kali terakhir. Jenazah ibu mentua Syafiq, alaihirham Zainab Wahab, dan bayi beliau berusia 22 hari selamat dikebumikan dalam satu liang lahat di tanah perkuburan Islam Bukit Murai, Padang Pusing, Pendang, kira-kira pukul 7.30 malam tadi. Sebelum itu, jenazah yang telah siap dimandi dan dikapankan yang dibawa dari Hospital Sungai Bakap tiba di perkarangan rumah keluarga mentua Syafiq di Kampung Padang Pusing, Pendang, kira-kira 6 petang. Lebih 300 jemaah hadir mendirikan solat jenazah. Baik, seterusnya kita beralih ke perkembangan ini. Lega, itu reaksi orang ramai berhubung kebenaran rentas daerah dan negeri yang diumumkan kerajaan semalam. Bukan sahaja dapat memenuhi hasrat untuk pulang ke kampung, malah ada juga memilih untuk pergi bercuti. Ikuti laporan disediakan wartawan Muhammad Ashraf Ishak. Kebenaran untuk melakukan perjalanan rentas negeri di seluruh negara ini antara yang ditunggu-tunggu. InsyaAllah kalau pelepas daripada saya punya pihak atasan, kita saya akan balik cuti pasal saya pun dah lama daripada awal tahun saya tak balik. Mak bapak saya kan. Balik kampung lah, rancangan saya balik kampung. Okay, rancangan kami setelah diumumkan perkara tersebut, kami merasakan kami masih terus duduk di rumah dan keluar hanya bila perlu. Tetapi kami juga ambil sedikit peluang ini untuk kami keluar negeri untuk berjumpa dengan sanak saudara yang dah lama kami tidak berjumpa, sejak hari raya lagi. Ini salah satu berita baiklah bagi saya. Saya yang mana dapat balik kampung, dah lama dah tak balik kampung. Lepas tu nak balik. Bagi saya kalau semalam punya berita tu menggembirakanlah. Bercuti salah satu
kata orang tu tersimpan di dalam hati ya. Di mana kita pun nak spend masa dengan keluarga kita sendiri. Kalau boleh tu memang nak keluarlah mungkin ke kawasan-kawasan yang ya, taman tema dan sebagainya. Sementara itu, Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB akan menambah jumlah operasi perkhidmatan tren elektrik ETS bagi memenuhi keperluan semasa. Sebanyak 18 perkhidmatan tren elektrik ETS disediakan pada hari Isnin sehingga Khamis, manakala tambahan 14 perkhidmatan lagi pada setiap hari Jumaat, Sabtu dan Ahad menjadikan 32 perkhidmatan. KTM Intercity pula masih beroperasi mengikut jadual waktu sedia ada dengan 18 perkhidmatan. Tiket-tiket perjalanan bagi tarikh 7 sehingga 31 Disember telah mula dijual hari ini. Di sebalik kebenaran rentas negeri dan daerah serta beberapa kelonggaran yang diberikan, orang ramai dinasihatkan kekal mematuhi SOP. Kelonggaran yang diberikan kerajaan untuk melakukan aktiviti rentas negeri ini tidak bermakna kita boleh sewenang-wenangnya melakukan apa sahaja kerana masih tertakluk di bawah SOP PKPB dan PKPP. Gunakan sebaiknya peluang yang diberikan ini untuk melakukan perjalanan yang penting dan mustahak. Perlu diingat, perjuangan kita berhadapan dengan COVID-19 belum berakhir dan sekiranya kita terleka, ianya akan mengundang padah. Muhammad Syah Misak, Berita RTM. Sementara itu, aliran trafik di beberapa lebuh raya utama di Lembah Kelang lancar pada hari terakhir menjelang kebenaran rentas daerah dan negeri yang bermula esok. Tinjauan di Plaza Tol Utama keluar dari Ibu Negara petang tadi mendapati aliran trafik melalui Plaza Tol Sungai Besi Gombak dan Jalan Duta terkawal. Menurut Ketua Kecemerlangan Operasi Plus Malaysia Berhad Plus, Muhammad Yusof Abdul Aziz, sehingga 5.30 petang tadi, aliran trafik hujung minggu plus menyusut kepada 500,000 kenderaan. Namun dijangka meningkat bermula esok. Kami menjangkakan trafik akan mula meningkat selepas 7 hari bulan, terutama trafik hujung minggu di mana orang ramai akan mula mengambil peluang untuk memulakan perjalanan keluar dan merentas negeri ataupun daerah untuk pelbagai tujuan. Terutamanya untuk sambutan Christmas dan tahun baru yang akan berlaku tidak lama lagi. Walau bagaimanapun, PLUS telah bersedia untuk sebarang kenaikan trafik. Dalam hari itu, menurut jurucakap Anis Berhad, sehingga pukul 6 petang tadi, jumlah kenderaan yang melalui lebuh raya KL Karak KLK dianggar berjumlah 20,500 kenderaan. Manakala lebuh raya Pantai Timur Fasa 1 sebanyak 15,600 kenderaan. Anis Berhad turut menjangkakan peningkatan trafik bermula esok berbanding tempoh PKPB dan ketika larangan perjalanan rentas daerah dan negeri dikuatkuasakan. Sekatan jalan raya masih dilakukan berhampiran Plaza Tol bagi pemantauan lalu lintas dan kemungkinan pelanggaran SOP PKPB dan PKPP oleh para pengguna lebuh raya. Kebenaran rentas negeri dan daerah bermula selepas 12 tengah malam ini bukan sahaja akan mempertingkat mobiliti awam tetapi juga mobiliti kegiatan ekonomi. Penganalisis ekonomi Datuk Dr. Madeline Burma berpendapat ia sekaligus memberi impak penting terhadap ekonomi dan semestinya berita baik buat sektor pengeluaran dan perniagaan, terutamanya perusahaan kecil dan sederhana PKS. Jadi walaupun mereka dibenarkan tetapi disebabkan oleh sekatan sempadan sama ada daerah, negeri dan antarabangsa, maka ini telah menjejaskan dan menaikkan kos logistik dan sebagainya. Pada pandangan saya, dengan adanya kelonggaran ataupun penghapusan sekatan ini dalam jangka masa sekarang, saya melihat ia akan meninggalkan kesan. Satu, ia akan menurunkan kos logistik. Kedua, ia menyebabkan keperluan yang bukan hanya keperluan asas, essential services ataupun keperluan yang sangat diperlukan ini, tapi juga yang biasa kita nikmati, kita rakyat Malaysia ini menikmati banyak lagi peluang-peluang yang lain. Beliau juga berharap peluang yang diberikan oleh kerajaan digunakan sebaiknya oleh pemain industri dalam meningkatkan ekonomi di samping terus mematuhi SOP ditetapkan.
Kebenaran permohonan Ais Sinar kepada ahli yang tidak tersenarai di bawah kategori 2 amat relevan. Relevan terutama kepada golongan B40. Walaupun mereka tidak mengalami pengurangan gaji 30% seperti ditetapkan, mereka turut terjejas dan perlu menampung kehidupan pada tempoh pandemik COVID-19. Jelas penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Nuradli Rizwan Shah Muhammad Ali, kebanyakan mereka mempunyai wang simpanan sangat minimum. Pengeluaran akaun satu ini mampu mengurangkan beban ahli terdesak. Di dalam pandemik 19 ini, kita yakin bahawa mereka ada mengalami masalah dari segi bebanan hutang dan sebagainya, dan ini mungkin boleh membantu mereka untuk melunaskan hutang dan sebagainya, dan juga untuk memenuhi keperluan hidup yang di masa akan datang ni. Kita tidak tahu bagaimana COVID-19 ini akan memberikan impak kepada pekerjaan dan juga pendapatan mereka pada masa akan datang. Justru itu, bagi golongan B40 ini, saya rasa mungkin perlu dilonggarkan ataupun tidak perlu bersyarat kepada untuk mereka mengeluarkan Aisinar ini. Dr. Nuradli juga mengingatkan penjarum agar menggunakan wang tersebut secara berhemah dan memberi keutamaan kepada keperluan asas. Semalam, KWSP menyatakan masih ada ruang di bawah kategori 2 untuk mempertimbangkan permohonan ahli yang terkesan. Kebanyakan pencarum sudah mula membuat perancangan awal untuk pengeluaran KWSP akaun 1 melalui iSinar. Kalangan yang ditemubual ada yang merancang untuk memulakan perniagaan. Ada juga yang berhasrat menyimpan untuk pendidikan anak-anak. Jika ada kegunaan tu, saya akan guna untuk untuk ekonomi saya lah. Maksud dia saya punya pembelanjaan, then saya boleh keluarkan modal untuk saya punya bisnes, macam tu. Oh, kalau dapat keluarkan duit daripada wang KWSP yang diberikan tu, insyaAllah lah saya akan gunakan untuk pembelajaran pendidikan, pertama sekali untuk pembelajaran pendidikan anak saya lah. Saya nak simpan untuk masa depan lah, in future. Tak tahu lagi lah, untuk sekarang saya tak perlu lagi lah. So, saya nak simpan dulu. Setakat ni memang tak ada perancangan lah untuk buat withdraw pun. Sebab pada saya, sebenarnya itu adalah saving. KWSP ini adalah saving yang perlu untuk masa akan datang lah. So, kalau kita tak ada keperluan yang untuk kita nak withdraw, saya rasa tak perlu kot. Sementara itu, Yang di-Pertua Persatuan Keselamatan Pengguna Kuala Lumpur, Samsudin Muhammad Fauzi, menasihatkan pencarum untuk menggunakan wang tersebut secara berhemah, terutama dalam melunaskan hutang tertunggak. Saya nasihatkan dalam situasi ini, ramai yang akan jadi berkobar-kobar untuk berniaga sebagainya, dan ukur kepada kemampuan diri sendiri, jangan membazir wang tersebut. Jangan berhutang alung untuk menambah kepada modal perniagaan, seperti contohnya sebagai modal penambahan untuk wang iSinar. So akhirnya anda akan hilang segala-galanya, yang dikejar tidak dapat, yang digendong berciciran. Elakkan hutang alung. 1,335 kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini. Kes sembuh pula 1,069 kes, manakala 3 kluster baru dilaporkan dan 3 kluster tamat. 2 kematian turut dilaporkan hari ini. Dan berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri-negeri. Kluster baru COVID-19 dikenal pasti melibatkan 3 negeri. Kluster Ceram dikesan di Negeri Sembilan, kluster Pulau Berhala di Sabah dan kluster Jalan Tampoi di Johor. Kluster Ceram melibatkan daerah Seremban dengan 450 individu disaring di tempat kerja.
171 daripadanya dikesan positif. Manakala kluster Pulau Berhala disandakan dengan 208 individu disaring dan 24 daripadanya dikesan positif. Bagi kluster Jalan Tampoi pula, 212 individu disaring di Johor Bahru dan 17 dikesan positif. Sehingga hari ini, sebanyak 388 kluster telah dilaporkan dengan 201 kluster tamat. Ini menjadikan jumlah kluster aktif yang masih dipantau adalah 187 kluster. Baik, UMNO akan mempersembahkan nama calon Menteri Besar Perak yang baru kepada Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah secepat mungkin. Presidennya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, namun begitu cadangan nama calon akan dibuat selepas perbincangan dengan beberapa pimpinan parti politik di negeri itu. Jelas beliau, Barisan Nasional dan UMNO mengambil kira semua pertimbangan politik agar kerajaan baru yang terbentuk merupakan kerajaan yang lebih kukuh. Saya akan mempersembahkan cadangan nama kepada Duli Mahmulia Paduka Seri Sultan Perak. Tuanku lah yang akan menentukan secara mutlak, kerana itu adalah kuasa tuanku sepenuhnya bagi menentukan siapakah yang akan diperkenalkan menjadi Menteri Besar Perak yang baru. Beliau tidak menolak kemungkinan untuk bekerjasama dengan semua parti politik di negeri itu bagi membentuk kerajaan baru, namun tertakluk kepada keputusan muktamad pucuk pimpinan UMNO. Beliau menjelaskannya kepada pemberita selepas menghadap Sultan Perak di Istana Kinta, Ipoh. Belanjawan Johor 2021 berjumlah 1.857 bilion ringgit diluluskan sebulat suara pada persidangan Dewan Undangan Negeri Johor ke-14. Sekaligus menepis dakwaan kononnya akan berlaku kekecohan pada hari terakhir persidangan susulan perkembangan politik di Perak. Belanjawan Johor 2021 bertemakan Berdaya Tahan Demi Kemakmuran, dibentangkan Menteri Besar Dato' Hasni Mohamad pada 26 November lalu. Ia merangkumi 12 agenda utama, iaitu Johor Tani, Johor Digital, Johor Niaga, Prasarana Johor, Governance Johor, Majestic Johor, Masyarakat Desa Johor, Orang Muda Johor, Johor Madani, Johor Prihatin dan Johor Berkebajikan. Dato' Hasni mengakui belanjawan kali ini mengalami defisit sebanyak 248.14 juta ringgit. Namun menegaskan rizab negeri mencukupi untuk menampung defisit tersebut. Kekuatan dalaman ini adalah dalam bentuk lebihan terkumpul dalam akaun hasil disatukan berjumlah 1.67 bilion ringgit. Iaitu lebih daripada mencukupi untuk melaksanakan kesemua inisiatif termasuk perbelanjaan mengurus jabatan bagi tahun 2021. Persidangan DUN Johor hari ini turut dihadiri Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Adun Gambir. Beliau tiba kira-kira pukul 11.20 pagi sebelum sesi penggulungan perbahasan belanjawan Johor 2021 oleh Menteri Besar Dato' Hasni Mohamad dan pengundian untuk meluluskan belanjawan tersebut. DUN Johor bersidang melibatkan 56 kerusi dengan UMNO dan DAP masing-masing 14 kerusi, Bersatu 12, Amanah 9, PKR 4, MIC 2 dan PAS 1 kerusi. Tiga beranak maut dalam kebakaran rumah kedai. Paparannya seketika nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Carta angin pada ketika ini menunjukkan angin masih lagi bertiup dari arah timur laut dengan kelajuannya agak kencang, terutamanya di sekitar kawasan perairan Laut China Selatan. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora, kategori pertama di kawasan perairan yang bertanda kuning, kategori kedua di kawasan perairan yang bertanda jingga dan kategori ketiga di kawasan perairan yang bertanda
merah sehingga ke hari esok. Keadaan angin kencang dan laut bergelora ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil termasuk aktiviti perkapalan dan juga aktiviti menangkap ikan. Berikutan ketinggian ombak dijangkakan boleh mencecah sehingga 4.5 meter di kawasan perairan yang berkenaan. Sementara itu, di semenanjung Malaysia, hujan berseteribut petir kini berlaku di negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, pedalaman negeri Perak, Pahang dan juga negeri Selangor. Keadaan ini diramalkan akan mula beransur reda pada lewat malam nanti. Di negeri Sabah dan Sarawak, hujan berseteribut petir kini masih lagi berlaku di hampir kesemua bahagian di kedua-dua negeri berkenaan. Keadaan ini pula diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke awal pagi nanti. Sekian sahaja info cuaca pada malam ini. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum. Keadaan banjir semakin pulih. Berbanding semalam, empat negeri setakat 7 malam tadi hanya 3 negeri iaitu Kelantan, Pahang dan Terengganu masih terjejas dengan kira-kira 100 penduduk daripada 23 keluarga kekal berada di 5 pusat pemindahan sementara PPS. Di Kelantan, hanya 87 penduduk terjejas berada di 3 PPS melibatkan 2 jajahan iaitu Pasir Mas dan Pasir Putih. Manakala di Terengganu, 87 penduduk terjejas banjir telah dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing hari ini. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan kini hanya tinggal 9 penduduk terjejas yang ditempatkan di SMK Mercang Marang. Banjir gelombang ketiga bermula 3 November lalu dengan jumlah tertinggi penduduk dipindahkan mencecah 2,800 orang. Di Pahang pula, satu-satunya PPS masih aktif di daerah Pekan iaitu di SK Seri Terentang telah ditutup sepenuhnya. Semalam, 7 PPS diraup turut diarah tutup sepenuhnya berikutan cuaca baik dan keadaan banjir kembali pulih. Bekalan makanan khususnya beras di negeri-negeri terjejas banjir dijamin mencukupi. Keperluan sentiasa dipantau meskipun negara berdepan penularan COVID-19. Dan jadi benda ini berterusan, maknanya import pun berterusan, pengeluaran pun berterusan, beras yang berada di kilang-kilang terus keluar dan sebagainya. Jadi benda ini is ongoing process dan kita jamin bekalan makanan negara mencukupi. Selain itu, banjir di selatan Thailand ketika ini jelasnya tidak menjejaskan bekalan import makanan ke Malaysia kerana ia berlaku setiap tahun dan keperluan mengenainya telah diambil kira pihak kementerian. Beliau menyatakan demikian dalam satu program di Pasir Putih, Kelantan. Di Terengganu, 405 keluarga yang terjejas banjir baru-baru ini menerima bantuan lebih RM121,000 daripada Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah ke Tengah. Bantuan disalurkan menerusi program tanggungjawab sosial korporat CSR ke Tengah, Ambil Cakna. Setiap keluarga kita
menagih sebanyak RM300 untuk dibelanjakan, terutamanya membersih rumah dan sebagainya. Dan ini merupakan satu gelombang yang pertama banjir di negeri Terengganu dan wilayah Ketengah terkesan di kawasan pedalaman seperti Air Putih, pedalaman Dungun, Seberang, Pitasan dan sebagainya, dan juga sebahagian daripada Hulu Terengganu. Kerana wilayah Ketengah terbagi kepada tiga parlimen, iaitu Parlimen Kelaman, Parlimen Dungun dan juga Parlimen Hulu Terengganu. Jelasnya, kira-kira RM400,000 diperuntuk untuk bantuan musim tengkujuh tahun ini. Bantuan yang diagihkan pagi tadi adalah untuk penduduk terjejas banjir gelombang pertama. Baik, tiga beranak termasuk dua kanak-kanak ditemukan maut dalam kebakaran rumah kedai di Jalan Kampar Barat 3, Taman Bandar Baru, Kampar pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kampar, Superintenden Hasrul Nazri Hashim berkata, mangsa dikenal pasti sebagai Arkartiga, 35 tahun serta dua anaknya, S. Hashika, 6 tahun dan S. Sharbish, 12 tahun. Menurut beliau, mangsa merupakan seorang jururawat yang menyewa di bilik itu sejak 6 tahun lepas setelah berpisah dengan suaminya. Pasukan bomba sebelum itu dilapor menemukan mayat ketiga-tiga mangsa di atas katil dalam keadaan melecur teruk. Pemeriksaan awal menemukan tong mengandungi minyak petrol di belakang amari pakaian. Turut ditemukan kesan renjisan minyak petrol pada dinding bilik. Siasatan awal juga mendapati wanita itu dipercayai mengalami kemurungan. Seorang timbalan pengarah operasi sebuah jabatan kerajaan ditahan SPRM. Lelaki bergelar Datuk berusia 53 tahun itu ditahan bagi membantu siasatan penyelewengan bantuan duit raya Aidilfitri sebanyak RM22,500 yang diterima daripada kerajaan Kedah. Pegawai kanan terbabit ditahan ketika hadir memberi keterangan di pejabat SPRM Alustar kira-kira pukul 11.45 pagi tadi. Sumber memaklumkan kejadian berlaku pada Oktober lalu. Wang tersebut untuk diagihkan kepada pegawai kumpulan pengurusan dan profesional sebanyak RM500 seorang. Bagaimanapun, wang tersebut tidak diagihkan kepada penerima sepatutnya. Pengarah SPRM Kedah, Datuk Syahrul Nizam Abdul Manap ketika dihubungi RTM mengesahkan penahanan lelaki terbabit. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Baik, jumlah individu yang ditahan kerana ingkar PKP kekal tinggi. Dalam operasi semalam, 518 individu ditahan. 517 di kompaun, seorang lagi di reman. Kenyataan Menteri Kanan Keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan kesalahan paling banyak gagal mematuhi arahan penjarakan fizikal dengan 193 kes. Diikuti aktiviti di pusat hiburan sebanyak 119 kes. Kesalahan lain turut dikesan termasuk tidak memakai pelitup separuh muka dan gagal menyediakan peralatan merekod butiran pelanggan. Dalam operasi benteng pula, 47 orang pendatang asing tanpa izin parti ditahan dan dua kenderaan darat dirampas. Semalam 292 sekatan jalan raya dijalankan melibatkan op penawar, op benteng PGRM dan op benteng Al-Sam. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin melancarkan buku Pelan Pembangunan Mampan Johor PPMJ 2030 di Kota Iskandar Johor tengah hari tadi disaksikan Menteri Besar Datuk Hasni Mohamad. PPMJ merupakan dokumen rujukan bagi tujuan perancangan pembangunan negeri meliputi aspek ekonomi dan sosial. Pelan tersebut menjadi panduan kepada kepimpinan negeri, jentera pentadbiran, pihak industri dan pihak berkaitan untuk merealisasikan strategi pembangunan semasa berdepan situasi mencabar ketika ini. Menteri Besar Datuk Hasni Mohamad dalam kenyataan memaklumkan kandungan PPMJ 2030 selari dengan inisiatif Kerajaan Persekutuan menerusi Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Tiga objektif utama PPMJ 2030 ialah mapan ekonomi, mapan fizikal dan mapan sosial. Dan ini disokong 8 teras termasuk pemerkasaan ekonomi, penyediaan jaringan sistem pengangkutan dan infrastruktur mega selain kesejahteraan sosial.
Program Aktiviti Ekonomi Tambahan AET yang dilaksanakan oleh pihak berkuasa kemajuan Pekebun Kecil Perusahaan Getah atau RISDA amat membantu pekebun kecil menjana pendapatan. Inisiatif itu juga dapat mengurangkan kebergantungan kepada hasil komoditi getah semata-mata. Di Pahang, RM8 juta diperuntukkan untuk merealisasikan inisiatif tersebut. Rozi Hanis Abdul Rahman ada butirannya. Inisiatif Aktiviti Ekonomi Tambahan AET yang diperkenalkan RISDA ini mampu membantu memperbaiki taraf sosioekonomi pekebun kecil seterusnya mencapai objektif untuk memastikan golongan ini memperoleh pendapatan sekurang-kurangnya RM4,000 sebulan bagi setiap keluarga. Di Pahang, RISDA memperuntukkan sejumlah hampir RM8 juta untuk merealisasikan inisiatif tersebut. AET menawarkan geran bernilai RM10,000 hingga RM20,000 dalam bentuk pemberian barangan keperluan untuk perniagaan. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1, Dato' Sri Abdul Rahman Muhammad berkata, ia berupaya meningkatkan daya saing dan produktiviti pekebun kecil. Mereka dah boleh mencecah sehingga RM65,000 sebulan pendapatan hasil daripada aktiviti ekonomi tambahan ini. Sebab itu kalau boleh, saya nak perluaskan di banyak kampung lagi. Tetapi, tertaluklah kepada individu itu sendiri. Kita tak buat macam dulu lagi, kita bagi cash. Kita bagi sekarang, kita bagi bentuk barangan. Jadi apa yang lebih penting adalah pekebun-pekebun kecil, kita galakkan supaya melibatkan diri di dalam aktiviti-aktiviti lain yang boleh meningkatkan pendapatan mereka. Dan salah satunya adalah aktiviti ekonomi tambahan di mana penekanan kita adalah kepada beberapa bidang utama seperti pertanian dan juga dari segi pembuatan perkhidmatan. Terbaru, 5 orang peserta menerima replika cek geran AET bernilai RM20,000 seorang dalam Majlis Kasih Pekebun dan Gap Challenge peringkat RISDA Negeri Pahang 2020. Jadi di situ pihak jabatan pegawai-pegawai RISDA angkat saya dan dia offer lagi daripada AET tadi, dia bagi saya peralatan. Dari peralatan tu saya dah boleh kembang kepada dengan saya. AET RM20,000 akan dapat kelulut sarang dia tu 10 sarang. Campur yang kita orang punya dekat 40 lah. Dalam pada itu, PKLB memperuntukkan sebanyak RM410.8 juta kepada RISDA yang memanfaatkan 500,000 pekebun kecil di seluruh negara. Rozi Hanis Abdul Rahman, Berita RTM. Assalamualaikum. Terima kasih Faris dan juga Hazel. Arena bola sepak tempatan hari ini bagaikan berkabung seketika. Ia susulan kesedihan menimpa penyerang muda Johor Darul Takzim, Muhammad Syafiq Ahmad yang terlibat dalam kemalangan awal pagi tadi hingga mengorbankan bayi lelakinya berusia 22 hari serta ibu mertuanya. Jurulatih skuad kebangsaan Tan Cheng Ho antara yang hadir menziarahi Muhammad Syafiq selepas insiden berkenaan. Cheng Ho tiba di perkarangan bilik mayat hospital Sungai Bakap sekitar pukul 1.50 petang. Jelasnya Syafiq harus diberi sokongan dan ruang untuk pulih daripada segi fizikal dan emosi selepas kejadian ini. Rupa memang bukan senanglah ya untuk terima kehilangan anak dengan mentor dan juga dia punya pembantu rumah dia dan of course sebagai dilatih terus kita bagi nasihat dan kita mendoalah supaya beliau dapat waktu yang terdekat ni di dalam keadaan yang normal balik. Bukan senanglah untuk setiap individu, kita tahu mana-mana yang kehilangan orang kesayangan, memang kita sedih dan kita harap beliau dapat pulih dengan keadaan back to normal dia life lah. Bukan senang, tetapi saya harap dengan sokongan kawan-kawan, family dan juga semua rakyat atau penyokong bola sepak Malaysia memberi doa yang terbaik untuk Syafiq Ahmad.
Dalam kejadian kira-kira pukul 5.30 pagi itu, Muhammad Syafiq dan seorang lagi anak perempuannya, Aira Nur Safiya, 2 tahun, cedera ringan. Namun isteri beliau, Nur Amalina Nur Ain, 25 tahun, dilaporkan cedera parah. Sementara itu, di Johor, bendera Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim JDT diturunkan separuh tiang di Stadium Sultan Ibrahim sebagai tanda penghormatan kepada penyerangnya, Muhammad Syafiq Ahmad, dan keluarga. Arahan itu dikeluarkan pemilik kelab yang juga Tunku Mahkota Johor TMJ, Tunku Ismail Sultan Ibrahim. Dalam masa sama, Tunku Ismail turut menzahirkan ucapan takziah kepada Muhammad Syafiq Ahmad dan keluarganya atas kemalangan yang berlaku. Menerusi hantaran di laman rasmi Facebook, Tunku Ismail menyeru orang ramai tidak menyebarkan gambar-gambar atau video bagi menjaga sensitiviti dan perasaan Syafiq sekeluarga. Dalam masa sama, FAM turut tidak ketinggalan menzahirkan ucapan takziah kepada pemain kebangsaan berkenaan selepas kehilangan anak lelaki dan ibu mertuanya. Sayu dan menyayat hati. Itu suasana yang dapat digambarkan di kediaman keluarga mentua penyerang JDT, Muhammad Syafiq Ahmad di Pendang, Kedah. Bekas setiausaha kehormat Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, Dato' Aminuddin Omar berkongsi suasana pilu yang dirasai ketika menziarahi keluarga pemain berkenaan. Turut hadir memberikan penghormatan ialah Menteri Besar Kedah, Muhammad Sanusi Makno. Jenazah anak lelaki dan ibu mentua Muhammad Syafiq selamat dikebumikan selepas solat Isyak. Beliau turut menzahirkan rasa simpati dan berharap keluarga pemain skuad kebangsaan itu tabah serta redha menerima segala ketentuan takdir. Saya cukup berasa duka cita di atas kejadian tersebut, dan kita bermohon kehadiran Allah SWT agar roh ibu mentua dan juga anaknya dicucuri rahmat oleh Allah SWT. Saya secara peribadi yang mengenali saudara Syafiq Ahmad yang pernah berkhidmat dalam pasukan bola sepak negeri Kedah pada musim season 2013, 14, 15, 16 bersama-sama dengan beliau, dan cukup rasa terharu di atas kejadian yang berlaku pagi tadi yang mengorbankan nyawa anaknya dan juga ibu mentuanya. Muhammad Syafiq yang juga pemain Harimau Malaya pernah beraksi bersama Kedah pada 2015 hingga 2017 sebelum menyertai pasukan JDT pada 2018. Kami di Meja Sukan mengambil kesempatan mengucapkan takziah buat Muhammad Syafiq Ahmad dan juga keluarga. Kita teruskan dengan perkembangan skuad bola sepak kebangsaan. Pengurus Harimau Malaya Datuk Muhammad Yusof Mahadi menegaskan prestasi pasukan di pentas antarabangsa lebih penting berbanding rekaan jersey terbaru. Ia susulan komen negatif di media sosial yang mengkritik rekaan jersey berkenaan sebaik ia dilancarkan kemarin. Beliau yang juga timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menjelaskan sukar untuk mendapatkan satu rekaan jersey yang boleh memuaskan hati semua pihak. Apa yang penting, katanya, ia diharap dapat menaikkan motivasi pemain untuk memberikan impak baharu kepada pasukan negara. Jersi baharu tersebut dilancarkan kemarin secara dalam talian. Paling mendapat tumpuan adalah jersi home yang berwarna kuning hitam apabila menerima banyak komen positif dan negatif di media sosial. Kejuaraan terjun antarabangsa Malaysia, penerjun negara Oi Zee Liang terus mengungguli hari terakhir acara 3 meter papan anjal individu apabila meraih markah tertinggi iaitu 408.05 mata. Atlet berusia 27 tahun ini jauh meninggalkan rakan senegara Chiu Yi Wei di tempat kedua yang mengumpul 365.60 mata. Manakala Ryo Sakata dari Jepun di tempat ketiga dengan 342.10 mata.
Zi Liang dan Chen Yiwei yang ditemui selepas kejohanan menganggap pertandingan selama dua hari ini sebagai medan pemanas badan selepas sekian lama berehat tanpa kejohanan kompetitif. Dari segi dive kita hari ini ada improvement lah, sebab bagi tahun ni kita kali pertama buat competition dive ni semua. Sebelum ni training sebab Yiwei ada sikit masalah kaki kecederaan, so kita tak dapat nak training bersama untuk competition dive. So hari ini boleh dapat satu result yang agak bagus, consistent. Saya rasa sangat bagus. Kita semakin confident. Tengok muka kita pun bagus. Kejohanan selama dua hari ini dianjurkan secara dalam talian membabitkan penyertaan daripada lima negara iaitu Malaysia, Singapura, Australia, New Zealand dan Jepun. Sementara itu, dalam acara 3 meter papan anjal wanita menyaksikan atlet negara Eng Yan Yi turut melakar kecemerlangan apabila menamatkan saingan dengan jumlah mata tertinggi. Yan Yi meraih 305.25 mata mengelepikan cabaran rakan senegara Nur Dabita Sabri yang memungut 301.25 mata di tempat kedua. Manakala wakil Australia, Esther Chin di tempat ketiga dengan 282.60 mata. Dive okay, cuma the fourth dive je tak bagus sebab terkeluar papan. But I still get to save it, so kira okay lah. For me, I rasa okay juga. And second dive tu ada sikit lari tune. So macam out of track sikit, tapi after that dive dapat catch up lagi, so alhamdulillah. Dalam masa sama, gandingan Eng Yan Yi dan Nur Dabita Sabri turut menguasai kategori 3 meter terjun seirama dengan mata keseluruhan 298.98. Baiklah, sekian perkembangan sukan untuk malam ini. Kita kembali bersama Faris dan juga Hazel untuk meneruskan berita perdana. Silakan. Hampir setiap hari, seorang pemuda di Rwanda, Afrika Timur melarikan diri ke dalam hutan kerana sering dibuli penduduk kampung disebabkan wajah yang unik. Namun, ibu bapa kepada pemuda Zanziman Eli, 21 tahun, menganggap dia sebagai satu anugerah. Eli mengalami penyakit otak tidak berkembang sejak lahir dan keadaan itu menyebabkan kepalanya bersaiz lebih kecil berbanding bayi normal. Gara-gara berang, penumpang wanita di hadapan melepaskan rambut dan menutupi skrin televisyen pada tempat duduk. Individu ini bertindak melekatkan gula-gula getah pada rambut wanita itu. Individu terbabit turut mengotori rambut wanita itu dengan lollipop dan minuman. Bagaimanapun, video ini diragui warganet sama ada insiden ini benar-benar berlaku atau lakonan. Pelitup muka dengan ciri-ciri pintar berteknologi tinggi sedang dicipta beberapa syarikat dunia. Ia boleh memantau kesihatan si pemakai, antaranya suhu badan, degupan jantung, tekanan darah dan kadar oksigen dalam darah. Menariknya, selain mengeluarkan peringatan tentang jarak fizikal dan mampu menapis udara kotor, ia juga boleh menterjemah bahasa asing. Ia dijangka berada di pasaran pada tahun depan. Pertubuhan Meteorologi Dunia WMO melaporkan suhu purata global Januari hingga Oktober 2020 adalah sekitar 1.2 darjah Celsius di atas garis dasar 1850 hingga 1900, menjadikan tahun 2020 mungkin satu daripada tiga tahun terhangat di dunia. Manakala 2011 hingga 2020 menjadi dekad paling hangat dengan enam tahun terpanas sejak 2015. Panas melampau ini boleh mengakibatkan fenomena banjir, kemarau, taufan tropika dan ribut. Baik, Persatuan Karyawan Malaysia dan Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Dato' Rosul Wahid, dijangka mengadakan satu pertemuan bagi menyelesaikan isu royalti. Presiden Dato' Freddy Fernandes menjelaskan ia sebagai jalan terakhir sekiranya isu tersebut masih menemui jalan buntu.
Itulah yang saya nak jumpa dengan beliau secara personal supaya saya boleh terangkan apa yang telah betul-betul apa-apa yang telah jadi dan supaya dia boleh faham dan dia boleh laksanakan sesuatu penyelesaian dengan cukup tegas. Kalau kita minta industri selesaikan, dia tak boleh. Saya takkan. Pasal ada banyak pihak yang ada kepentingan sendiri. Isu royalti timbul apabila badan pengutip royalti tidak mengagihkan bayaran kepada artis. Malah terdapat artis yang tidak pernah menerima bayaran royalti walaupun telah lama bergiat dalam industri. Semua orang tahu bahawa perkara dan masalah ini telah berlarutan sehingga 20 lebih tahun. Ya. Jadi ini memang tak masuk akal. Lah. Kita tak boleh biarkan benda ini berlarutan lagi. Ya. Kita kena selesaikan. Dan kalau ada orang yang tidak bekerjasama, tidak ingin bekerja untuk cari penyelesaian, saya rasa lebih baik mereka berundur dan beri ruang kepada orang lain yang lebih semangat, yang ingin melihat perkara ini diselesaikan. Isu tersebut turut mendapat perhatian SPRM dan siasatan sedang dijalankan. Baik, berita perdana edisi 6 Disember 2020 berakhir di sini. Terus budayakan mengimbas Mai Sejahtera sebagai kebiasaan untuk rekod masuk premis yang dikunjungi. Juga elak sentuhan yang boleh memberi risiko penularan COVID-19. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Jumpa lagi.